Sup bro, Lex di sini. So kembali lagi bersama saya dan bersama saya punya Dash 110 V1. Okay, jadi first saya nak cakap tentang fork. Okay, hari tu kan fork ni saya dah turun 2 inci kan. Untuk sekarang saya dah naikkan balik guys. Saya naikkan 1 inci. Dan sebab apa saya naikkan ke 1 inci? Sebab 2 inci tu dia ada rasa macam keras lah. Benda ni tak terentak sini, tapi dia macam susah nak turun dan menyebabkan benda tu bunyi. Saya rasa disebabkan duit shilling tu kot, ataupun minyak terlalu banyak guys. So untuk hari ni saya nak check balik. Saya nak buka balik fork ni. Tu korang tengok guys, bukti. Okay, so tu bukti yang saya dah turun 1 inci. Saya naikkan balik 1 inci. Sebelum ni saya letak benda ni ke sini 2 inci. So saya nak tengok balik dalam dia. Minyak saya nak kurangkan dan tukar minyak baru lah. Lepas tu duit shilling tu maybe saya tak pakai kot. Saya nak try dulu rasa dia punya lembut. So kiranya ni terlalu keras lah, terlalu keras dan tak sedap. So apa-apa saya try buka dulu. Selepas tu untuk disc pula, brake hari ni saya nak service. Ini saya still pakai dia punya brake hose. Lepas tu untuk dia punya caliper, saya nak tukar brake pad sebab saya rasa brake pad dah haus. And then ini, okay, this saya still pakai sebab saya tak cukup duit, tak cukup money. Saya still pakai this ni. Tapi itulah, korang tengok ni, dia dah makan lah. Wuih, teruk. Oh, dia dah makan guys sebab dia lapar. Haha. This ni saya pakai balik, tapi saya ni lah, saya nak skim this ni. Okay, hey, saya pakai phone baru guys. Tekalah phone apa. Okay, saya nak skim this ni. Saya skim menggunakan barang yang ada je. Saya beli kat DIY tadi. Okay, nanti saya tunjuklah barang apa yang saya beli tu. So saya nak buka dulu tayar sebab this ni saya nak bawa naik ke rumah. Sebab saya nak ni, nak skim. Okay, dan last saya nak cakap, saya nak tukar minyak. Minyak ni sekali lah, minyak brake. Saya nak bleeding balik sebab tak sedap. Tak sedap langsung. Tekan macam mana pun kadang dia mencengkam, kadang tak. So saya nak bleeding balik. Okay guys, so ni antara barang yang saya dah beli. Okay, dekat sini kita ada lampu LED untuk saya nak letak kat signal tau guys. Tapi bila saya dah keluar kedai, bila saya dah beli benda ni, baru saya teringat benda ni warna putih. So kalau letak kat signal, lampu ni jadi warna putih lah. So saya silap lah. Takpelah, saya pakai je lah. Dah lah depan belakang, signal depan belakang saya nak pakai ni. Sebab RM5 je. Nantilah kita fikir. Ni untuk apa, tukar minyak hitam. Lepas tu ni brake pad. Aduh, terkeluar. Sebab tadi masa saya pergi kedai hujan. Brake pad baru guys. Lepas tu ni guys, untuk minyak brake. Lepas tu ini brake cleaner untuk saya nak service brake tu. Saya nak cuci dia punya piston semua tu. Ini untuk kita gosok-gosok dekat caliper tu. Dan minyak fork, sebab saya nak buat balik saya punya fork tu. Sangat tidak sedap. And then ini benda yang paling penting guys. So barang pertama yang kita perlu guna adalah grinder. Dan benda ni lah saya beli kat DIY, ada grade 80. Dia kasar sikit. Sepatutnya pakai satu pun dah cukup dah guys. Cik macam tu je. Bagi permukaan yang tidak rata tu dia jadi rata. And then kita pakai ini grade 320 supaya dia licin lah. Tak ada pula grade yang macam 1000, 2000. Lagilah licin. Okay, let's go. Jom kita keluar. Saya buat depan rumah je guys. Saya buat sikit-sikit lah guys, sebab sekarang dah kul, dah dekat kul 10 dah. So saya takut bising lah. Ya, memang benda ni bising. Korang tahu lah grinder bising dia macam ni. Lagi-lagi dekat tempat flat. Tak pasal-pasal kena marah dengan orang. So kita buat ala kadar je lah, jangan lama sangat. Saya target 1 minit dah siap. Tengoklah macam ni guys. Jadi kita kunci dia supaya tak terkeluar. So boleh start sudah kita punya projek. Rasanya Tak adalah teruk sangat. Saya rasa kalau macam ni saya terus pakai 320 lah kot. Sebab saya takut 80 ni dia terlalu kuat sampai nipis benda ni. So saya pakai ni lah terus, bagi dia licin je lah. Tak payahlah nak nipiskan, sebab kalau terlalu nipis bahaya juga. Nanti tak sama rata. Jadi dekat sini dah tak ada dah kesan cala tu. Ada pun sikit je, tak banyak. So saya rasa ngam lah, cukup lah ni. Dah nampak kilat. Dah macam kita, ibarat kita polish lah benda ni. So ni perbezaan dia lah guys, yang sebelum dan sekarang selepas. Saya pun tak berani nak terlalu nipis, nanti ada masalah lain pula yang terjadi. Sepatutnya belakang pun buat tau, tapi aduh, susah lah pula. Takpelah, takpelah. Ni untuk sementara je. Nanti
hari yang akan datang saya akan tukar disc baru. So, jom kita turun guys. Saya nak kemas dulu. Nanti ada orang mengamuk guys. So, untuk disc dah settle. So, saya letak sini sebagai penahan dia tak jatuh. Tapi kena jaga-jaga agak lah sebab takut kan. So, saya nak buka magat dulu. Magat depan. Ini kasih cabut. Ini kasih cabut. So, yang dekat belakang dia ni rasanya saiz 10 lah. Okay, betul. Okay, settle. Cabut. Oh ni. Alright. So, ini tayar. Letak di belakang. Sebab ini 4 juga, mau buka. Okay, caliper pun kita buka luar. Ni rasanya 14. Okey, salah. Bukan 14 tapi 12. Kena prank. Alright, cun. Okey, lepas tu bahagian sini pun kita kena buka guys. Okey, saya buka bahagian depan ni dulu. Bahagian dada depan dia, aduh. Sebaik motor ni pun saya dah okey lah, saya dah hafal lah, saya dah faham dah cara nak buka cover set dia, cara apa masalah yang rosak dekat enjin dia, segala macam semua. So okey lah, saya pun dah mengerti, dah faham. Tu yang senang tu, bila kau dah faham apa-apa penyakit dekat motor kau ni, kau boleh buat sendiri. Ayah hantar kedai, buat sendiri je. Kos jimat, pengalaman. Lepas tu kalau ada member motor sama dengan kau, motor dia rosak dan dia minta bantuan kau, kau boleh buat sebab kau dah tahu. Ha, ambil lah upah sikit. Tapi jangan sangat, nanti member kau dah tak cari kau dah, dia cari kedai lain lah. Saya rasa agak susah lah guys buat video kalau sangkut dekat dada macam ni, buat macam POV. Saya rasa saya kena beli tripod jugalah, tripod besar, supaya saya letak dekat ujung tu dan saya boleh bekerja. Lagipun saya sekarang pakai iPhone baru 13 mini, so kualiti akan lebih mantap lah. Dari segi audio saya rasa okey kot, tak pastilah sebab saya saja test tanpa guna apa-apa peralatan mic seperti mic clip on atau apa-apa mic lah. Saya nak tahu dia punya kualiti daripada phone ni sendiri, dia punya audio dia macam mana. So baru kita boleh tarik. Tarik dan cabut soket yang berada di sana kalau korang nampak. Saya rasa kalau video POV ni kan bagus letak kat kepala kot, bukan letak kat dada. Sebab apa yang kita tengok, apa yang kita pandang, kamera pun memandang benda yang sama, apa yang mata kita pandang. Macam tu lah. Alright, so benda ni letak tepi dulu, letak sini. So macam ni lah di depan dia guys. Alright, jadi fork ni saya keluarkan dulu. Ni saiz 14. Oh, sorry, naik lori. Okey, satu dah buka. Okey, jadi ni fork yang saya tukar itu. Bolehlah, keras lah juga sebenarnya. Cuma terlampau keras. Bila saya tak perasan, saya terlanggar bonggol ataupun lubang, memang terasalah dia punya keras. Tak ada lantunan langsung. Dia macam macam tu. So saya rasa saya nak kurangkan minyak fork ni. Dan duit shilling hari tu saya letak 10 sen ni. Saya letak 2 keping. So kali ni saya letak sekeping lah. Ya ke sekeping ke seketul, antara dua tu lah guys. Ataupun lain, entahlah bahasa Melayu saya ni guys, teruk ni. So fork tak calai, batang fork dia tak calai. Ok, saya nak ingatkan kat korang, sebelum korang nak cabut fork, korang nak buka dia punya ni kan. Ok, korang biarkan lu fork korang macam ni. Contoh kat sini ada kiri kanan kan. So buka bahagian atas lu. Dah longgar, dah longgar macam ni, barulah buka dia punya ni, ikatan dia, supaya senang. Sebab bila macam ni, bila kau ketuk macam mana pun dia tak bergerak. Batang fork dia ni bergerak. Tengok. Ha. So nak tak nak kena buat penahan kat sini dan yalah, cabutlah dari atas. Alright, jadi kat sini ada bacaan dia sampai 100 apa ni? Gram lah apalah. Saya tak tahulah ni betul ke tidak, tapi saya nak tengok sampai tinggi mana dia punya sukatan ni sebenarnya. Kalau contoh total dia ada 90, so kita tolak 40 lah, macam itulah. Okay, saya try buka dulu. Kena hati-hatilah sebab ada duit shilling kan. Nah, keluar. Okay, jadi macam ni guys dalam dia. Ini dan ada duit shilling 10 sen dan 10 sen. So dah nampak lah dia punya minyak fork tu dah nampak hitam. Saya rasa baru berapa lama saya pakai ni, rasanya baru sebulan dah hitam lah. So kita try buang semua. Okay, saya pump.
Ush, banyak agak sebenarnya saya letak. Okay, so dah kosong rasanya. Kosong dah. So berapakah sukatannya? Oh, boleh dikatakan hampir 100 agak lah. So saya boleh simpulkan dalam dia ada dalam 90 ml lah. So betul lah, dia lebih kurang macam EX5. Sebab kalau EX5, isi padu dalam fork dia tu ada 56 ml. Korang bayangkan lah, ni 56 yang standard. Saya tambah 40, so jadi 6, 7, 8, 9, 96 ml. Wish, banyak agak tu. So ini kali saya nak bagi dia ngam-ngam je lah. Okay, masukkan balik. Okay, jadi ini pun saya keluarkan. Wah, hitamnya lah. Alright, jadi masing-masing dah kosong eh. Kita buat dari awal balik. So sini mesti 200. Boleh dikatakan 200 lah. Sebab kalau saya buat macam ni tak nampak. Ha, jadi korang boleh nampak kesan dia. Kira 200 lah macam tu. Alright, so mana sudah itu minyak fork. Okay, minyak fork saya beli dekat spare part dalam 16 ni kalau dia buat kot. Saya dapat harga RM8 ni. Okay, ni RM8 saya beli kat spare part. So on the EX5 56 ml. So memang jangkaan saya memang sama dengan dash ni, 56 ml juga untuk standard. Okay, so saya try letak 56 ml dulu, and then saya tambah 10 ml. So bersamaan dengan 66 ml. So let's go. Okay, saya suka pakai ni je guys. Dekat video sebelum ni pun saya pakai ni juga. Okay, jadi kat sini ada 5ml, 10ml, 15ml. So pandai-pandailah korang buat sampai menjadi 66ml. Saya pun pandai-pandai je ni. Okay, lepas tu saya tambah duit shilling 10 sen ni satu je lah. Satu-satu. Kalau letak dua terlalu keras rasanya. Dia terlalu rapat jarak dia. Alright guys, so settle dah pemasangan. Jadi saya turun fork sebanyak 1 inci lah macam tu. Saya masih mengekalkan 1 inci. Saya nak try dulu macam mana. Sebab sekarang saya buat dia lembut tau. Dan sikit je keras dia. Macam tu lah. Keras dia maybe dalam 10% lah. Sebelum ni saya boleh bagi dalam 50%. So untuk sekarang saya cuba keraskan 10% je. Dan turun 1.1 inci kot. Lebih kurang macam tu. 1.2 inci. Sebab 1 inci bersamaan dengan 25.4 mm. Jadi saya buat 30 mm lah. So tak pastilah 1 inci berapa tu. And then untuk minyak fork saya letak 66 ml sini. Sini pun 66 ml. Lepas tu saya letak 1 shilling 10 sen. Sini satu, sini pun satu. So saya tak pasti dia punya kelembutan tu macam mana, dia punya keras sedikit tu macam mana. And then ni yang saya nak tunjuk kat korang. Saya baru tukar signal depan, kiri dan kanan. Saya ingat lampu LED ni warna kuning. Tu yang saya beli sekali. Korang tengok ni. Bayangkan guys, signal kanan warna putih. Kalau kat belakang masih mengekalkan standard warna kuning. Jadi saya rasa saya pun dah terpasang. So biarkan je lah, di depan ni warna putih, belakang warna kuning. So ini lampu signal kanan. Okay, korang tengok kiri pula. Lawa sebenarnya, tapi tak boleh lah macam tu. Okay, so kita test dulu. Push, nampak kan? Apa signal dia? Okay lah, kali ni saya rasa agak lembut. Rasanya terlampau lembut, tak tahu. Try lah eh. Oh, okey lah. Kita try langgar bumper. Inilah yang kita nak. So silap saya sebelum ni, saya buat terlalu keras lah guys. Tak pastilah daripada sebab saya letak minyak fork banyak sangat, ataupun daripada duit shilling saya letak dua. Buat masa sekarang saya okey dengan fork ni. Boleh lah rasa lembut sikit. Tak terlalu lembut, lembut sikit je. So ya guys, saya rasa tu ialah video untuk hari ni.
Kalau korang suka dah video ni, korang boleh like. Dan kalau korang suka dah YouTube channel saya, korang boleh subscribe. So, jumpa lagi di video yang akan datang. Bye-bye. Eish. Eish.